Gara-gara kekurangan buruh asing dan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP, projek pembesaran dan naik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Petra LTSIP Pekalan Cepat Kota Baru Kelantan lewat 83 hari dari jadual. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, buat masa ini, projek naik taraf LTSIP hanya mencapai kemajuan sebanyak 9% sahaja. Menurutnya, projek yang menelan belanja sebanyak RM440 juta itu sepatutnya sudah mencapai kemajuan 14% jika mengikut perancangan asal. Jadi ke belakang 5%, tapi mengikut Malaysia Airport yang mantap projek ini juga pihak kontraktor, ini akan boleh catch up lah. Ya. Pihak Kementerian Pengangkutan sedang berusaha lah untuk menyelesaikan masalah pekerja untuk membantu syarikat. Kita harap ini dapat diselesaikan. Yang penting, kita ada cuma 2 tahun lagi lah. Beliau ditemui media selepas menerima taklimat pelaksanaan projek berkenaan di Kota Baru. Mengulas lanjut, Datuk Seri Mustafa berkata, apabila siap kelak, LTSIP mampu menampung 4 juta penumpang setahun berbanding hanya sekitar 1.8 juta orang